Ha? This Kani. One. Dia tak dengar yang awal-awal tu. Okay, okay, cepatlah. Ha. Okay. Ya, dia mana ni? Tak. Weh, yang luar ni lagi cantik lah. Weh, cepatlah weh. Emily lah weh. Okay. Tayang yo ike. Ye liang yo ike. Yo ike. Wo yo ni ke re. E ye. Sikit-sikit mulut kau ni. Saya hanya ada you sahaja. Itu yang last je. Okay, yeah, 他讲这样子 ，Emily， 我帮一下他。Okay, okay. Okay, 他讲太阳有一个，月亮有一个。哦。哇。月亮。我有你一个人而已。哦。Okay, so sekarang Emily, you prefer Ray ataupun Dr. Hussein? I tanya you. Direct lah. Yang mana yang you prefer lah dah? Dr. Hussein, sorry.